Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ini adalah tutorial bagaimana kita hendak menghasilkan bolt dan nut beserta ulirnya, dan ulir ini akan dihasilkan menggunakan feature straight. Kepada siapa yang belum mengenali apa itu bolt dan nut, elok kita search dulu. Okey, kita type bolt, ambil image dan kemudian kita pilih nut. So di sini ditunjukkan beberapa jenis bolt dan nut yang ada di pasaran. Dan secara umumnya bolt dan nut ini adalah berbentuk poligon sisi 6 ataupun hexagon. So kita boleh mula melukis dengan create new file for part. So kita akan memilih untuk melukis bolt dahulu. Okey, bolt di sini dia mempunyai kepala dan ekor. Jadi di sini kita akan pilih front plane, select normal to. Jadi front plane tersebut akan berpusing bertentang dengan mata kita. Jadi ini akan memudahkan untuk drawing kita. Pilih polygon, okey, yang bersisi 6. Cari titik tengah di origin, klik, okey. Kemudian ambil smart dimension. Okay, set diameter 10 mm. So kita akan extrude boss sketch ini kepada mid plane. Pilih mid plane dengan distance 5 mm. Jadi ia akan menghasilkan 2.5 mm ke depan dan 2.5 mm ke belakang. Proses seterusnya adalah bagaimana kita hendak menghasilkan chamfer pada permukaan bolt ini. Okey. Jadi di sini kita nampak ada chamfer di bahagian sisi setiap hexagon tersebut. Setelah melukis circle pada permukaan hexagon tersebut, jadi kita akan melakukan extrude cut. Okey, extrude cut. Kita tidak mahu terus extrude cut, tetapi kita akan klik flip side to cut. Jadi dia akan memotong bahagian luar daripada circle tersebut. Ditambah dengan kita akan klik draft, okay, dengan bersudut 45 degrees. Dan kita nampak di sini bahagian yang dipotong oleh circle tersebut adalah berbentuk chamfer seperti ini. Kemudiannya untuk copy features cut extrude ke bahagian sebelah satu lagi. Okey, jadi kita akan menggunakan features mirror. Okey, pilih mirror face or mirror plane. Okey, iaitu pada front plane. Okey. Dan features to mirror, kita akan memilih features cut extrude.
Untuk step seterusnya, iaitu penghasilan ekor untuk bolt ini dan juga bagaimana kita nak menghasilkan thread, okey, kamu boleh follow tutorial ini sehingga habis.
itu sahaja tutorial kita pada video kali ini. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.